mereka. Baiklah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para panelis kita pada malam ini dan juga kepada para penonton sekalian. Baiklah, sebelum kita mulakan forum kita pada malam ini, sukacita ingin saya maklumkan bahawa para penonton dialu-alukan untuk mengajukan sebarang soalan berkaitan dengan topik forum kita pada malam ini kepada mana-mana ahli panelis kita, ataupun soalan itu juga boleh menjadi soalan terbuka. Dan persoalan-persoalan ini akan diutarakan kemudian semasa sesi soal jawab. Okay. So kita akan mulakan kita punya perbincangan pada malam ini. Baiklah. Lebih dahulu ingin saya memperkenalkan diri. Baiklah, nama saya Muklis dan seperti yang anda dapat lihat, saya akan menjadi moderator anda pada malam ini bagi forum kita yang bertajuk Health is Wealth, Breast Cancer, di mana kita akan membincangkan tentang breast cancer ataupun dalam bahasa Melayunya barah payudara. Okey, terlebih dahulu eloklah juga jika kita bersama-sama mengenali sedikit tentang para panelis kita yang telah kita jemput pada malam ini. Sebelum itu, buat pengetahuan semua, buat pengetahuan warga forum sekalian, para panelis kita pada malam ini merupakan ahli-ahli Persatuan Pelajar Malaysia ataupun Malaysian Students Association daripada Privolzhsky Research Medical University atau singkatannya PRMU daripada Rusia. Okay. Dengan ini saya dengan berbesar hatinya ingin menjemput kesemua ahli panelis kita untuk memperkenalkan diri mereka kepada penonton sekalian. Dipersilakan. Salam sejahtera, saya ingin mengucapkan kepada semua hadirin hadirat. Izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya. Nama saya Albert Bailey dan saya pelajar perubatan tahun ke-5 di Privolzhsky Research Medical University di Russia. Saya bertugas sebagai presiden untuk pihak MSA PRMU. Doakan yang terbaik untuk saya supaya dapat menghabiskan kursus perubatan di Russia ini. Saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Universiti Malaya, semua pihak yang terlibat dan saudara Muklis kerana memberi peluang sebegini kepada pihak MSA iaitu Malaysian Student Association PRMU. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua. Saya Farhana Aini binti Abdul Aziz. Saya merupakan pelajar tahun 5, perubatan tahun 5 dari Privolzhsky Research Medical University, Nizhny Novgorod, Rusia. Saya mengajar jawatan sebagai setiausaha bagi Malaysian Student Association of Nizhny Novgorod. Salam sejahtera. Saya memperkenalkan diri saya. Nama saya Jonathan Pillay. Saya merupakan pelajar perubatan tahun 3 Privolzhsky Research Medical University, Nizhny Novgorod, Russia. Saya adalah Ketua Media dan Komunikasi untuk Malaysian Student Association PRMU. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Tengku Amalia binti Tengku Roslan dan boleh panggil saya Maya. Saya merupakan pelajar perubatan tahun ketiga di Privolzhsky Research Medical University, Nizhny Novgorod, Russia dan juga memegang jawatan sebagai Ketua Kebajikan Pelajar Malaysian Student Association di Nizhny Novgorod. Selamat sejahtera, nama saya Dinesh Varman Kemudian. Saya merupakan pelajar tahun ketiga dari Universiti Privolzhsky Research Medical University Russia. Saya juga merupakan ketua sukan pihak PRMU. Terima kasih kepada semua ahli panel kita atas pengenalan diri sebentar tadi. Baiklah, tajuk perbincangan kita pada malam ini berkaitan dengan barah payudara. Sebelum saya memulakan mengajukan mana-mana soalan kepada ahli-ahli panel kita, izinkan saya mengupas sedikitlah secara umum tentang apakah itu kanser. Baiklah, kanser ataupun dalam bahasa kebangsaan kita dikenali sebagai barah adalah sejenis penyakit yang berpunca daripada ketidakseimbangan proses replikasi dan juga tindak balas sel dalam badan. Penyakit barah ini juga diberikan nama jolokan sebagai pembunuh senyap kerana masih ramai sebenarnya yang tidak mengetahui tentang simptom-simptom awal dan juga betapa bahayanya penyakit barah ini jika tidak dirawat daripada awal. Lebih menyedihkan lagi, kita dapat lihat yang terdapat banyak kes di mana seorang pengidap barah itu hanya mula menyedari simptom-simptom barah apabila penyakit itu sudah berada di tahap ketiga ataupun tahap keempat, dan perkara ini telah menyebabkan
proses rawatan menjadi lebih rumit dan juga lebih teruk lagi sehingga menyebabkan kematian kerana penyakit tersebut hanya dapat dikesan apabila sudah terlewat. Baiklah, untuk kita mengulas lagi topik kita pada malam ini dengan lebih mendalam, adalah lebih baik sekiranya saya menyerahkan perkara ini kepada mereka yang lebih arif, iaitu para panelis kita pada malam ini. Bagi kita memulakan perbincangan kita pada malam ini, ingin saya ajukan soalan yang pertama kepada saudara Albert. Soalannya berbunyi, apakah itu barah payudara? Saudara Albert, kita silakan. So, topik pada hari ini adalah kanser payudara dan ini merupakan topik yang kerap dibincangkan. Saya ingin mengambil peluang ini untuk membuat perkongsian tentang statistik kanser payudara di Malaysia supaya semua yang hadir dapat faham keseriusan topik ini. Kanser payudara merupakan ancaman utama kepada 14 juta penduduk wanita di Malaysia. 1 dalam 20 wanita di Malaysia mempunyai risiko untuk mendapat kanser payudara dalam hayat kehidupan mereka. Ini bersamaan dengan 700,000 orang. Soalan yang kerap ditanya adalah, apakah itu kanser? Atau barah? Adakah itu serius? Izinkan saya untuk menjelaskan perkara ini. Barah merupakan antara kumpulan penyakit yang terjadi daripada tindakan sel yang bertindak di luar tabiat asalnya. Sel-sel dalam tubuh badan kita akan sentiasa mengalami proses pembahagian untuk menggantikan sel-sel yang rosak. Pada kelumrahan serta sifat sedia asalnya, sel-sel ini akan membuat pembahagian sel melebihi keperluan organisma. Ianya akan menghasilkan lebihan tisu. So, lebihan tisu ini jugalah yang dikenali sebagai ketumbuhan. Ketumbuhan ini bolehlah dibahagikan kepada dua jenis, iaitu benign, tumor bukan barah, dan malignant, tumor jenis barah. Jenis ketumbuhan pertama iaitu benign adalah merupakan ketumbuhan yang tidak membahayakan nyawa para penghidapnya. Hampir 80% daripada para penghidap ketumbuhan payudara adalah dari kalangan mereka yang mengalami ketumbuhan jenis ini. Jenis ketumbuhan kedua iaitu ketumbuhan yang berkembang melalui proses pembahagian yang melebihi kadar keperluan organ akan menyerang organ serta tisu-tisu yang berhampiran. Sel-sel barah ini juga mampu untuk membebaskan dirinya daripada ketumbuhan asal sekaligus memasuki saluran darah serta sistem limfa. Inilah juga cara serta kaedah penyakit barah payudara menyerang bahagian-bahagian organ lain para penghidapnya. Proses penjangkitan ini juga dikenali sebagai metastasis. This is a very common term yang kita selalu dengar when it involves cancer atau tumor metastasis. So, konklusinya, tumor barah adalah lebih parah dan serius kalau kita bandingkan dengan tumor bukan barah. Walaupun demikian, para penghidap barah patut mengambil tindakan yang segera untuk dapatkan rawatan supaya kita dapat menghapuskan sebarang risiko yang tidak diperlukan. Secara umumnya, payudara terdiri daripada 3 bahagian utama. First, sel kelenjar lobul. Kedua, saluran yang membawa susu ke bahagian areola yang kita panggil ducts. Yang ketiga, tisu penghubung yang membentuk keseluruhan payudara yang kita panggil dalam English connective tissue yang connects semua parts together. So, kebanyakan penyakit kanser bermula pada bahagian saluran, the duct especially, ataupun lobul pada bahagian payudara. Seperti barang lain, sel kanser yang berasal daripada payudara boleh merebak dan menjangkiti sel-sel berdekatan yang sihat. Sejumlah gen mutasi yang diwarisi yang dapat meningkatkan kemungkinan barah payudara telah dikenal pasti. Yang paling terkenal adalah gen barah payudara 1, which is BRCA1, dan gen barah payudara kedua, which is BRCA2. Yang kedua-duanya meningkatkan risiko kanser payudara atau barah lain. So, doktor anda mungkin mengesyorkan ujian darah untuk membantu mengenal pasti mutasi spesifik pada BRCA atau gen yang lain yang diturunkan melalui keluarga anda. So, sebelum saya mengakhiri ulasan saya yang ringkas ini sebab ini general untuk
semua public tahu what is cancer and macam mana cancer tu boleh di classify under cancerous tumor atau benign, atau kita panggil malignant atau benign. Saya doakan agar semua berada dalam kesihatan yang terbaik dan kita harus sentiasa peka terhadap kesihatan kita. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada saudara Albert atas perkongsian berkenaan apakah itu barah payudara. Berdasarkan perkongsian saudara Albert, kita dapat lihat bahawa statistik menunjukkan yang kadar risiko untuk mendapat barah payudara agak tinggi, di mana 1 dalam 20 wanita di Malaysia berisiko untuk mendapat barah payudara atau barah lain. Lebih-lebih lagi apabila terdapat kemungkinan di mana sel-sel genetik yang telah bermutasi itu telah diwarisi oleh ahli keluarga lain yang mempunyai sejarah sebagai pengidap barah. Baiklah, seterusnya kita dapat lihat bahawa terdapat persepsi dalam masyarakat kita bahawa barah payudara ini hanya berlaku dalam kalangan wanita sahaja dan tidak berlaku dalam kalangan kaum lelaki. Adakah ia benar? Dan jika tidak, golongan manakah yang sebenarnya lebih cenderung untuk mendapat barah payudara dan mengapa? Untuk menjawab soalan kita pada hari ini, suka saya menjemput ahli panel kita yang kedua, iaitu saudari Farhana. Dipersilakan. Baiklah, terima kasih moderator kita, saudara Muklis. Baiklah, berbalik kepada soalan yang ditujukan. Golongan manakah yang lebih cenderung untuk mendapat penyakit kanser payudara dan mengapa? Seperti yang moderator kita katakan, persepsi masyarakat kita bila menyebut sahaja tentang kanser payudara, ini adalah penyakit bagi kaum wanita. Tapi tidak, ia juga boleh melibatkan kaum lelaki. Tapi jarang sekali berlaku, ini boleh dikatakan 1 dalam 1000. Tapi terdapat beberapa faktor yang menyebabkan kanser payudara. Saya mulakan hujah saya dulu bagi pihak wanita. Okay. Faktor risiko kanser payudara ini boleh dibagikan kepada 2, di mana faktor yang kita tidak boleh ubah dan juga faktor yang boleh diubah. Pertama sekali, faktor yang tidak boleh diubah. Faktor utamanya adalah peningkatan usia. Ini menunjukkan kepada wanita yang usianya lebih daripada 50 tahun dan menopause. Manakala di kalangan golongan remaja ataupun dewasa di antara umur 20 hingga 30 tahun jarang sekali terjadi. Faktor ini membawa kepada pendedahan kerosakan dan binaan sel di mana ini boleh membawa kepada kanser. Seterusnya, mutasi genetik dan sejarah keluarga. Ia juga menyumbang kepada faktor utama berlakunya kanser payudara. Mempunyai ahli keluarga yang mengidap penyakit kanser payudara ataupun dipanggil sebagai first degree relative. Jika kita mempunyai ibu, kakak, adik atau saudara mara yang mempunyai kanser payudara atau penyakit yang melibatkan payudara. Hal yang demikian, pertubuhan juga memberikan peranan yang sangat penting. Seperti contohnya menstruasi yang awal bagi golongan remaja di usia seawal 12 tahun, sebelum 12 tahun. Bagi golongan yang lebih berusia pula, menopause di usia lewat selepas 55 tahun dan membawa pendedahan kepada hormon reproduksi yang sangat lama dan menyebabkan kepada tubuhnya sel yang berlebihan. Selain itu, mempunyai payudara yang kendor. Ini disebabkan oleh konektif tisu yang berlebihan dibandingkan dengan tisu lemak itu sendiri. Ini boleh ditujukan kepada golongan remaja ataupun dewasa kerana mereka mempunyai konektif tisu yang tinggi berbanding golongan yang lebih berusia kerana golongan yang lebih berusia ini mereka mempunyai konektif tisu tetapi konektif tisu mereka akan ditukarkan kepada tisu lemak. Seterusnya, hormon reproduksi. Wanita mempunyai satu organ kecil yang kita panggil sebagai ovari untuk menghasilkan hormon reproduksi ketika wanita itu mulai matang. Ia akan menyebabkan menstruasi berlaku. Maka hormon ini berfungsi sebagai stimulasi kepada payudara untuk tumbuh besaran. Penggunaan hormonal replacement therapy atau dipanggil sebagai pengganti hormon ataupun pil perancang bagi wanita muda, terutamanya bagi wanita yang berkahwin di usia muda ataupun menggunakan pil perancang ini sebagai terapi untuk penyakit lain yang menyebabkan faktor utama kepada ketidakseimbangan hormon. Seterusnya, faktor yang boleh diubah. Ini merujuk kepada faktor berat badan yang berlebihan ataupun obesiti. Bagi wanita yang sudah menopause, salah satu sumber untuk badan menghasilkan hormon reproduktif adalah tisu lemak. Dan wanita yang mempunyai berat badan yang berlebihan ataupun diabetes mellitus, mereka mempunyai hormon insulin yang tinggi berbanding orang yang normal. Maka hormon ini berfungsi sebagai stimulasi kepada payudara untuk tumbuh besaran. Penggunaan hormon ini berfungsi sebagai stimulasi kepada payudara untuk tumbuh besaran.
Ini menyebabkan pertumbuhan sel yang banyak ataupun berlebihan. Seterusnya, pengambilan alkohol yang berlebihan. Alkohol akan menyebabkan folic acid di dalam sistem badan meningkat. Secara tidak langsung, ia akan menyebabkan risiko mendapatkan kanser payudara lebih tinggi. Selain itu, fungsi hati juga akan terganggu dan berkurang dan dalam mengawal jumlah hormon yang ada dalam tubuh badan. Di samping itu, diet dan gaya pemakanan yang tidak sihat juga, terutamanya pengambilan makanan yang sangat tinggi lemak, turut menjadi faktor tambahan kepada kanser payudara. Pendedahan kepada ketidakseimbangan hormon dapat dikawal jika menggunakan pil perancang tetapi di atas pemerhatian doktor. Bagi lelaki pula, lelaki juga mempunyai tisu payudara yang mengandungi saluran dalubular tetapi tidaklah sebanyak dan seaktif wanita. Selain itu, risiko kanser payudara dalam kalangan lelaki tidaklah setinggi seperti wanita tetapi faktornya boleh dikatakan sama seperti wanita. Faktor utama yang menyumbang kepada kanser payudara di kalangan lelaki adalah mempunyai hormon wanita yang berlebihan berbanding hormon lelaki itu sendiri. Di samping itu, mungkin faktor usia, mutasi genetik, sejarah keluarga dan juga faktor lain yang telah saya ulas sebentar tadi menjadi penyumbang kepada berlakunya kanser payudara di kalangan lelaki. Terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada saudari Farhana atas penjelasan yang cukup jelas sebentar tadi. Nampaknya kita boleh lihat daripada penjelasan yang diberikan oleh saudari Farhana bahawa sebenarnya kaum lelaki juga mempunyai risiko untuk mendapat barah payudara, walaupun menurut saudari Farhana ianya adalah satu situasi yang amat jarang berlaku, iaitu 1 dalam 1000. Namun masih terdapat risiko itu. Dan juga kita dapat lihat yang sebenarnya terdapat banyak faktor-faktor sama ada yang boleh diubah ataupun yang tidak boleh diubah bagi seseorang itu mendapat barah payudara. Seperti contoh, kita dapat lihat peningkatan usia, mempunyai ahli keluarga yang menghidap penyakit barah payudara ataupun barah lain. Antaranya juga pengambilan alkohol berlebihan dan juga tidak hidup dengan gaya hidup yang sihat. Setengah daripada faktor-faktor ini kita dapat lihat sebenarnya kita boleh elak daripada awal lagi. Seterusnya kita beralih pada soalan kita yang ketiga yang ingin saya ajukan kepada ahli penyakit yang seterusnya, iaitu saudara Janadra. Okay, saudara, apakah simptom-simptom awal yang kita dapat lihat pada seseorang yang menghidap barah payudara? Dipersilakan. Alright, thank you moderator Mukis. Tanda kanser payudara mungkin berbeza bergantung kepada individu. Kadangkala, kanser payudara tidak akan menunjukkan sebarang simptom hinggalah pesakit didiagnos dengan kanser tahap 3 atau 4. Tanda-tanda juga mungkin berbeza mengikut jenis kanser payudara dan sejauh mana kanser telah merebak. Namun sebagai langkah berjaga-jaga, anda boleh memeriksa payudara sendiri untuk mengesan sebarang ketulan. Tanda paling awal ketika kanser payudara merebak adalah terdapat ketulan di sekitar payudara. Tapi perlu anda tahu, ada sebahagian wanita yang memang mempunyai ketulan dan boleh jadi itu bukan kanser. Bengkak atau ketulan pada bahagian payudara, ketulan yang tidak pernah sembuh atau hilang merupakan antara simptom terawal kanser payudara. Doktor anda boleh mengesan ketulan pada bahagian payudara ketika melakukan mammogram. Sebelum ketulan tersebut dapat dirasai pada badan. Keluar cecair dari payudara, cecair jernih. Biasanya cecair ini tidak mempunyai warna atau jernih dan boleh agak kental ertinya kanser dalam masih peringkat awal dan masih boleh diubati dengan cepat. Selain itu, cecair bercampur darah. Bila payudara anda mengeluarkan cecair berwarna merah, seperti darah, atau boleh juga berwarna coklat, artinya kanser sudah dalam tahap berbahaya dan mesti segera mendapatkan rawatan. Warna kulit payudara menjadi merah adalah perbezaan dari segi warna kulit payudara seperti kelihatan merah atau gelap di satu sisinya. Seterusnya, saiz payudara menjadi besar atau kecil tanpa sebab. Biasanya, bentuk payudara memang akan mengalami perubahan saiz bila anda masih dalam masa remaja ke arah dewasa. Tapi, bila perubahan saiz pada satu bahagian payudara berlaku secara tiba-tiba, tanpa boleh
bagi jadi itu adalah tanda kanser. Terjadi kerutan di sekitar bahagian payudara. Setiap wanita akan pasti menghadapi kerutan di semua bahagian kulit, termasuk payudara. Tapi bila anda masih muda namun memiliki kerutan di bahagian payudara, anda harus berwaspada. Biasanya kerutan ini amat kasar pada bahagian tertentu saja dan juga berwarna sedikit hitam. Jika anda menghadapi dari satu atau semua tanda kanser payudara ini di atas, cara yang paling betul adalah dengan segera berjumpa dengan doktor dan mendapatkan rawatan yang betul. Alright, I'll pass back the line to our moderator, Mukris. Thank you. Terima kasih kepada saudara Jonathan atas penjelasan yang amat perinci sebentar tadi. Berdasarkan penjelasan daripada saudara Jonathan, kita dapat lihat yang sebenarnya banyak simptom-simptom bagi barah payudara yang boleh diperiksa oleh diri kita sendiri. Sebagai contohnya, keluarnya cecair daripada payudara, sama ada cecair itu jernih ataupun bercampur dengan darah, ataupun berlakunya perubahan fizikal seperti terdapat ketulan ataupun payudara menjadi berkedut sedangkan orang itu masih berusia muda. Dan juga apabila terdapatnya simptom-simptom sebegini, eloklah seseorang itu yang menunjukkan simptom-simptom awal bagi barah payudara itu mendapatkan rawatan supaya rawatan dapat diberikan pada peringkat awal sebelum barah itu menjadi lebih parah dan lebih susah untuk dirawati. Okay, baiklah, sekarang kita akan beralih kepada soalan kita yang keempat. Apakah cara-cara yang berkesan untuk merawat barah payudara pada peringkat awal beserta langkah-langkah pencegahan yang boleh diambil? Untuk menjawab soalan ini, saya persilakan saudari Maya untuk melontarkan pandangan. Dipersilakan. Okey, terima kasih kepada saudari Muklis atas soalan yang diajukan kepada saya sebentar tadi. Sememangnya soalan itu amat penting untuk masyarakat Malaysia tahu. Kita seharusnya educate diorang untuk diorang tahu apa cara-cara yang berkesan. Sebab ada segelintir pihak yang tidak tahu apa yang mereka harus buat pada peringkat awal. Jadi kita tak nak nasi menjadi bubur kan? So kita harus tahu and kita harus educate diri kita sendiri. Walaupun kita tak ada medical background, kita tak ada ahli keluarga sebagai doktor atau nurse yang healthcare professional, tapi apa salahnya untuk kita tahu kan? Okay, ayuh kita mula. Untuk pengetahuan hadirin sekalian, explanation Maya pada hari ini is based on the clinical practice guidelines on breast cancer management Malaysia 2019. Ini adalah the latest updated version, which is third edition. PDF ni anda boleh cari dalam Google je. Anda boleh baca, kalau tak faham, rujuk kepada pakar. Okey, sebelum saya menghuraikan lebih lanjut apa itu rawatan awal kanser, so anda kena tahu untuk every cancer dia ada staging. Tapi dia depends on the size of the tumor. And dia depends on the extent of spread. So for the staging, dia ada 4, tapi saya bagi tahu the early staging and the late staging. Okay, the early staging, the tumor tu masih kecil, okay, and tak merebak lagi. So pada waktu ini pakar-pakar akan membuat treatment yang sebaik mungkin supaya dia tak menjadi lebih teruk. So the possibility of remission is high and dia kadar kematian kita boleh kurangkan kerana apa? Kerana dia masih early. Kita boleh cegah benda tu kalau anda tahu caranya. Okay, for the late staging, tumor tu sudah merebak and tumor tu dah besar. So the possibility of remission is very low and the mortality rate, kadar kematian boleh menjadi tinggi sebab anda tidak tahu benda tu ada dalam diri anda ataupun anda tidak tahu cara yang betul. So saya harap semua penonton dan masyarakat Malaysia pergi check. Anda patut tahu apa yang langkah yang sebaiknya patut anda buat, okay? Okay, untuk saya move on untuk rawatan peringkat awal. Pada peringkat awal, pembedahan adalah pilihan utama. Tapi dia depends size of the tumor. Kalau size tumor tu kecil, anda boleh lalui pembedahan. Tetapi kalau size tumor tu besar, kita
akan lalui satu rawatan yang dinamakan dalam medical term dia neoadjuvant chemotherapy. Okey, sebelum saya mengulas lebih lanjut apa itu neoadjuvant, apa yang pembedahan yang perlu kita buat, anda perlu tahu apa itu chemotherapy. Chemotherapy is a drug treatment. Anda tahu kan, chemotherapy ni kuat. Sebab kata masyarakat, chemotherapy ni sangat kuat. It's a drug treatment to kill the cancer cell. Not only cancer cell, okay? Not only cancer cell, but also the normal cells. But mostly for the chemotherapy, they are affected most to the cancer cell, okay? What is adjuvant chemotherapy? Kalau the medical punya explanation is to intend downstaging of tumor and improve the operability and surgical outcomes. Neoadjuvant chemotherapy ni harus dilakukan sebelum rawatan utama. Apa rawatan utama? Rawatan utama ialah surgery. Tetapi kalau kanser tu dah besar dan yang kita susah untuk pakar-pakar buang, so kita harus lalui neoadjuvant chemotherapy. So before the surgery procedure, you have to go through the neoadjuvant chemotherapy terlebih dahulu, okay? Tapi kenapa kita perlu? Anda tahu? Saya baru je cakap tadi. It is to reduce the size of the tumor so that it can be easily and fully removed during surgery. So when the size tumor is small enough and the patient, insyaAllah, akan boleh buat surgery. Okay, kita dah bagi tahu apa itu chemotherapy, apa itu neoadjuvant chemotherapy. Apa yang harus buat selepas itu? Bukan straight pergi pembedahan. Pakar-pakar ni sudah bijak. Diorang dah tahu cancer cell ini sangatlah agresif, okay? So sebelum pembedahan, dia perlu check dekat dua tempat yang common, which is okay, kalau cancer cell tu berada di payudara di sebelah kanan, pakar-pakar akan check sama ada dia merebak di sebelah kiri. Affected cells yang cancer cells tu dekat kanan, pakar-pakar akan check adakah dia telah merebak ke sebelah kiri. Dan location yang kedua di lymph node ketiak anda. Okay, educate yourself. Dua tempat tu common untuk cancer cells merebak. So kalau dah cancer cells tu merebak dekat antara tempat tu, ataupun dia boleh merebak untuk kedua-duanya. So pakar-pakar semasa pembedahan dia akan buang the tumor dekat the cancer cells dekat breast kanan, dekat breast kiri, and also the lymph node dekat ketiak anda. Okay? So semasa pembedahan, kalau dalam medical term kita orang panggil intraoperation. Kalau saiz tumor tu kecil, lump tu kecil, doktor akan opt for lumpectomy. Itu bahasa medical term. Apakah itu lumpectomy? Lump itu tumor tu, dia akan buang sebab dia kecil je. Okay? So, lumpectomy ini, dia tak akan remove ke semua structure breast. Dia tak akan remove ke semua structure payudara anda. Dia hanya akan buat the tumor. Sebab apa? Sebab dia kecil. Masih boleh diselamatkan sebab dia masih kecil. Okay? Tetapi, kalau tumor tu besar, kalau lump tu dah besar, doktor akan opt for mastectomy. Apa itu mastectomy? Mastectomy itu prosedur pembedahan untuk membuang bahagian payudara yang mempunyai cancer cell. Mastectomy ni dalam bahasa mudah kita buang payudara. Saya minta maaf, dia buang payudara. Okay? Okay, semasa pembedahan ini dilakukan, surgeon dia takkan buang okay, kalau tumor tu besar, dia tak akan buang bahagian tumor tu je. Okay? Kita bayangkan payudara anda. Okay? Dia tak akan buang the tumor tu je yang besar tu. Tetapi dia akan buang surrounding yang ada healthy cells juga. Okay? Kenapa? Yang ni kita panggil tumor free margin dalam bahasa medical. Saya bagi example yang mudah. Lalat hinggap dekat makanan. Yang lebih mudah nasi. Dia hinggap dekat makanan.
And of course, dia ada bahagian yang tercemar, contaminated part, okay? So, apa yang anda akan buat? What are you going to do? You just buang yang kecil tu je, yang dia, bahagian yang contaminated ke? Ataupun you buang bahagian di bawah, tepi, kiri, kanan, depan, belakang. Itu adalah lebih baik kan? Supaya apa? Supaya you tak akan menghidapi keracunan makanan, kita akan sakit perut kan? Sama juga dengan tindakan pakar yang membuang tumor dan juga healthy cells around it, which is all called as tumor free margin. Okay? Saya harap example tu bagus untuk anda semua supaya anda tidak berfikiran kenapa nak buang semua? Kenapa perlu buang benda yang masih safe? Ini untuk kesihatan anda supaya anda tahu mana yang lebih baik. Okay, selepas pembedahan, which is we call post-operation. Bagi saya, medical student, post-operation ni memangnya bergantung kepada doktor, pakar-pakar sekalian. Kalau doktor tu rasa selepas operation tu, dia tidak perlukan rawatan, tak apa. Then no need for further experiment or further treatment, tak perlu. But if the pakar rasa dia perlukan rawatan susulan, takut benda tu recur, takut benda tu kanser saya macam saya cakap dia agresif, dia boleh merebak dengan cepat. So pakar-pakar takut in the future benda tu akan ada balik, so pakar-pakar akan opt for the chemotherapy. So untuk rawatan selepas operation is basically based on the result post-operation and also the decision of the doctor itself. Okay, soalan kedua, cara-cara untuk mencegah daripada mendapat kanser payudara. Soalan ini amat menarik kerana actually faktor dia telah dihuraikan oleh saudari Farhana. Okay, dia terdapat dua faktor tadi, faktor yang boleh diubah dan juga faktor yang tak boleh diubah. So cara-cara macam mana kita nak mencegah diri daripada mendapat kanser payudara? Kita pergi dekat faktor yang boleh diubah first. Kurangkan berat badan, obesity. Kurangkan pengambilan alkohol. Kurangkan oral contraceptive pill, which is pil perancang. Kenapa? Sebab pil perancang ni dia alter the hormonal regulation, which can be high estrogen exposure. Kenapa high estrogen exposure? Kalau you ambil pil perancang banyak, you akan expose dengan high estrogen. So high estrogen ini akan menjadi salah satu risk factor untuk mendapat kanser payudara. And then kita kena elakkan hormone replacement therapy. Ni basically to those yang dah menopause, okay? Sebab orang yang dah menopause ni, kalau anda tanya ibu-ibu, aunty-aunty kita yang dah menopause, dia orang kurang selesa, badan dia kurang selesa sebab sebelum ni dia orang sudah dia orang sudah biasa ada menstrual cycle, but dia dah ada tiba-tiba dia menopause. Simptom yang dia ada sweat, rasa gelisah, dia orang kurang selesa. So kalau dia ambil hormone replacement therapy sebab dia menopause, it is one of the risk factor untuk mendapat breast cancer. Okay, so kalau bila dah ada anak, kita kena encourage untuk breastfeeding. It's good because it will reduce the estrogen exposure. So susu breastfeed adalah bagus untuk anak anda. Okay, and then menopause women and to those who consume oral contraceptive pills, ni memang common. Saya harap anda elakkanlah mengambil contraceptive pills and also hormone replacement therapy, hormone replacement therapy, because dekat Malaysia boleh dikatakan ni common for those yang dapat breast cancer sebab dia orang consume these two things. Okay, faktor yang tak boleh diubah. Okay, saya akan huraikan poin yang paling penting kat sini, iaitu first, menarche, first datang period, late menopause, lambat habis period, and also family history, genetic. So kalau anda ada one of these risk factor, please
go for early screening. Sebab sebab anda nak cara-cara mencegah. Nama lagi cara mencegah. And ini adalah faktor yang tak boleh diubah. Anda kena ambil inisiatif diri anda sendiri untuk go for early screening kalau anda ada 3 faktor tu. Okay. Bab kata patah Melayu, mencegah adalah lebih baik. Okay. So for screening, macam saya cakap, macam saudari Fahana cakap. Saudari Fahana sudah terangkan risk factor adalah golongan yang berusia 50 tahun ke atas. So golongan yang berusia ni untuk screening 50 sampai 74 tahun dia boleh buat mammogram screening 2 tahun sekali. Okay. So untuk women yang high risk for breast cancer yang ada risk factor tapi dia tak ada family history, dia kena consider buat mammogram juga. Sebenarnya dia banyak stage tau. Dia umur 30 sampai 39, dia boleh consider buat mammogram. Umur 40 sampai 59 buat sekali setahun. Umur 60 onwards 2 kali setahun. And then woman yang diagnosed dengan genetic carriers macam saudara Albert sudah bagi tahu BRCA1, BRCA2 dengan PALB2. Women yang age 40 until 69 boleh buat mammogram sekali setahun, and age 70 onwards boleh buat mammogram 2 tahun sekali. And then kepada patient yang ada 3 jenis simptom. Apa simptom tu? Woman age more than 35 years old with sign and symptom, high risk group, risk factor tu, and patient with clinical signs of malignancy. Malignancy itu cancer. So korang kalau ada this symptom, keluarga maksud saya minta maaf, keluarga anda ada these symptoms, please kalau boleh within 2 weeks, please refer to any surgical or breast clinic. Saya rasa itu saja explanation saya untuk rawatan awal. Please mencegah adalah lebih baik daripada merawat. Okay, so itu saja daripada saya. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada saudari Maya atas penjelasan yang betul-betul bermanfaat sebentar tadi. Baiklah, kita dapat lihat berdasarkan penjelasan saudari Maya bahawa terdapat pelbagai jenis rawatan bagi pengidap penyakit darah payudara, dan terdapat beberapa fasa bagi rawatan-rawatan tersebut, iaitu sebelum, semasa dan selepas. Dan kita dapat lihat juga bahawa setiap pengidap bagi penyakit darah perlu menjalani pelbagai jenis rawatan. Dan saya sendiri hanya dapat membayangkan betapa sakitnya setiap rawatan-rawatan ini, dan mereka juga perlu menjalankan kemoterapi dan juga seterusnya pembedahan. Jadi saya di bulan yang mulia ini saya ingin mendoakan kepada semua pesakit darah di luar sana supaya anda semua terus tabah, dan insyaAllah satu hari nanti supaya anda semua menjadi cancer free, insyaAllah. Dan sebelum kita beralih kepada soalan kita yang terakhir, ingin saya kongsikan satu informasi di mana menurut Keratan Akhbar News Straits Times bertarikh 17 Januari tahun ini, Kanser Research Malaysia, iaitu sebuah NGO yang komited dalam membuat penyelidikan baik berkaitan dengan darah, telah mengadakan satu kolaborasi bersama-sama dengan Universiti Cambridge dan juga Subang Jaya Medical Center, di mana mereka telah membuat penemuan bahawa wanita-wanita Asia lebih cenderung untuk mendapat sejenis darah payudara yang berpunca daripada satu protein yang dipanggil sebagai HER2. Okey, baiklah, HER2 ini merupakan merupakan reseptor bagi sel payudara yang berfungsi untuk mengawal pembahagian sel-sel payudara yang sihat. Akan tetapi, terdapat 10 hingga 20% kes-kes bagi darah payudara yang berpunca daripada pembahagian sel-sel HER2 ini yang berlaku secara berlebihan dan tidak terkawal. Justru itu kita dapat lihat bahawa daripada penemuan Kanser Research Malaysia, kita dapat lihat bahawa sebenarnya di luar sana terdapat pihak-pihak yang komited dalam membuat penyelidikan bagi mencari apakah punca dan juga apakah rawatan yang paling efisien dalam memulihkan penyakit darah ini sebentar tadi. Baiklah, sekarang kita akan beralih kepada soalan kita yang terakhir untuk slot pertama kita. Baiklah,
soalan ini ingin saya ajukan kepada saudara Dinesh. Baik, soalan dia berbunyi, bagaimanakah cara yang paling efektif bagi seorang pakar kesihatan itu menyampaikan berita kepada ahli keluarga berkenaan dengan penyakit parah, dan apakah pula peranan masyarakat dalam memberikan sokongan kepada pengidap-pengidap penyakit parah, lebih-lebih lagi barah payudara, untuk perbincangan kita pada malam ini. Dipersilakan saudara Dinesh. Saudara Dinesh, saya rasa saudara tengah mute sekarang. Okay, alright. Soalan yang diberikan kepada saya pada malam ni adalah bagaimanakah pakar kesihatan memainkan peranan dalam menyampaikan berita kepada ahli keluarga secara efektif. Apakah peranan masyarakat sekeliling dalam memberikan sokongan moral kepada pesakit kanser? Okay, terima kasih moderator. Okay, seorang pakar kesihatan bukan saja memainkan peranan dalam merawat pesakit, malah juga menjadi seorang perunding dalam pelbagai situasi di mana beban yang amat berat dan besar diberikan kepada doktor tersebut, iaitu menyampaikan berita yang tidak diingini kepada ahli keluarga. Dalam konteks ini, doktor harus mengekalkan profesionalisme dia dan menunjukkan sifat empati dan bukannya simpati terhadap ahli keluarga pesakit tersebut. Okay, alright. Pertama sekali, pakar kesihatan haruslah memastikan bahawa ahli keluarga tersebut dibawa ke tempat yang sulit dan terlindung. Suasana tempat ni haruslah tenang dan tidak huru-hara, kerana hal ini boleh memberi kegelisahan ataupun keresahan kepada ahli keluarga nanti. Oleh itu, suasana sebegini haruslah dielakkan. Seterusnya, poin yang kedua, pakar kesihatan haruslah mengetahui sejauh manakah ahli keluarga pesakit tersebut diberitahu tentang keadaan pesakit, dan dari situ doktor boleh membayarkan reaksi yang mungkin diberi oleh ahli keluarga nanti. Hal ini juga boleh digunakan oleh pakar kesihatan untuk mendapatkan input sejauh manakah ahli keluarga diingini mengetahui tentang keadaan pesakit. Sebagai contoh, pakar kesihatan boleh bertanya soalan seperti, tuan atau puan, saya nak tanya sejauh manakah tuan atau puan ingin mengetahui keadaan pesakit? Adakah anda nak mengetahui secara terperinci ke ataupun sedikit-sedikit? Hal ini boleh mengelakkan pakar kesihatan daripada meraskan ahli keluarga dengan terlalu banyak informasi yang boleh membebankan mereka secara mental dan juga emosi. Pakar kesihatan beliau juga harus menggunakan bahasa dan cara pertuturan yang senang difahami dan diterima oleh ahli keluarga nanti, supaya mereka tidak rasa inik dan dapat memahami segala perkataan yang diberitahu oleh pakar kesihatan. Takut nanti diorang tak faham perkataan-perkataan yang saintifik yang doktor faham nanti kan. So, akhir sekali, poin yang last dan poin yang paling penting adalah seorang doktor haruslah menghargai dan menghormati emosi ahli keluarga. Kanser payudara secara umumnya bukan satu perkara yang mudah diterima oleh masyarakat, terutamanya dengan stigma yang meliputi. Oleh itu, amatlah penting bagi seorang pakar kesihatan untuk menunjukkan rasa empatinya terhadap ahli keluarga. Doktor boleh menawarkan ahli keluarga masa yang sedikit untuk menghadam semua informasi yang diberitahu. Pada masa yang sama, dia juga boleh memberi sedikit kaunseling kepada mereka. Selepas keadaan pun telah reda, mungkin pakar kesihatan boleh beralih kepada mereka dan boleh memberitahu mereka pasal pilihan rawatan yang terbaik kepada pesakit tersebut. Tuntasnya, walaupun perilaku profesional itu amat penting bagi seorang pakar kesihatan, cara pertuturan serta perasaan empati amatlah diperlukan dalam menghadapi situasi sebegini. Janganlah kita menyoal mereka sampai mereka tak rasa selesa ataupun berasa rendah diri. Bagaimanakah kita boleh membantu mereka, meraihkan mereka, puji mereka jika mereka merasa rendah diri ataupun tidak jelita?
ingatkan, mereka bahawa kecantikan seseorang itu tidak diukur melalui tubuh atau wajah, tetapi kecantikan seorang dan kesucian seorang tu datang daripada hati yang ikhlas. So itulah daripada saya. Terima kasih moderator. Saya Baiklah, terima kasih kepada saudara Tinesh atas pandangan saudara sebentar tadi. Saya juga amat bersetuju dengan pandangan saudara Tinesh tentang stigma masyarakat yang masih wujud. Kerana kita dapat lihat, setengah ahli masyarakat kita masih tidak menunjukkan sifat empati kepada seorang terhidap penyakit bara, sedangkan mereka ini telah melalui pelbagai jenis rawatan dan telah melalui jalan-jalan liku-liku yang amatlah menyakitkan. Dan kita perlu menunjukkan sifat empati kepada mereka dan juga memberikan sekurang-kurangnya sokongan moral supaya mereka terus tabah dalam menjalani rawatan mereka. Dan juga kita dapat lihat yang terdapat setengah masyarakat yang tidak sensitif ketika berinteraksi dengan mereka ini, dan kita haruslah mengubah stigma masyarakat kita, dan itulah antara tujuan program kita pada malam ini, iaitu untuk to create awareness among the public supaya kita sama-sama berusaha untuk menerima, untuk memperbaiki cara kita berinteraksi dengan golongan mereka-mereka yang mempunyai penyakit parah. Baiklah, sebelum kita beralih kepada sesi soal jawab kita, saya ingin sekali lagi mengingatkan kepada para penonton kita pada malam ini bahawa anda semua dialu-alukan untuk memberikan soalan, untuk meletakkan soalan di ruangan komen, dan kami akan utarakan soalan-soalan di ruangan komen kepada para panelis kita yang lebih arif. Baiklah, memandangkan buat masa ini kita tiada soalan di ruangan komen, makanya saya akan memberikan beberapa soalan kepada para panelis kita berdasarkan soalan-soalan yang diberikan di dalam registration form yang telah kami edarkan sebelum majlis ini berlangsung. Baiklah, saya rasa saya ingin memberikan soalan ini terbuka kepada mana-mana panel. So ada soalan yang berbunyi, soalan ini dalam bahasa Inggeris. Do you think the exposure of young women, say from early adolescent to middle-aged adults, are given in Malaysia about breast cancer awareness is adequate and is serving its purpose? If so, why? And if not, what do you think that can be done to ensure young women are more aware of the situation, especially to break the stigma that lies around breast cancer that stops women from seeking further help? Saya buka soalan ini kepada mana-mana ahli panel untuk menjawab. Okey, terima kasih kepada saudara Muklis. Bagi soalan tu saya, Maya akan menjawab. Okey. In my opinion, the exposure to young women in Malaysia and also to others are not enough. Because what I remember back then, in high school, there was no exposure at all on breast cancer. So I think we need education on breast cancer even during high schools or university itself. Even though you're learning other course, you're learning law, you're learning architect, but you also need to know the awareness of breast cancer, right? Okay, because why? Because the possibility for the young women to get breast cancer is not as high as the elderly. But it is one of the steps for you to help the elderly, such as your mom, your sisters, your aunties, all of your family that age more than 40s, age more than 50s maybe. So it starts with you, young women, to educate yourself, and also I think the government need to implement this education awareness, and also other NGOs or any people. You need to educate everyone. Okay, so these young women and also maybe men can educate the elderly. If not us, the young women, who else should educate our family, right? So I like the question
to break the stigma that lies around the breast cancer that stops women from seeking further help. Okay, this one I think I will proceed with Malays so that you can understand clearly. Okay. Okay, pernah tak? Of course you pernah dengar patah Melayu, tak kenal maka tak cinta. So to break the stigma, you kena kenal apa itu breast cancer. Even though you rasa macam, oh, I muda lagi, or my family tak ada pun history breast cancer, why should I? You should break that stigma. You should change your mindset. Okay? You kena kenal. You kena kenal breast cancer tu macam mana, apa itu rawatan dia semua. Of course, kalau dia orang tak nak kita, walaupun you belajar course lain, bukan medik ke, bukan even yang medical knowledge ke apa, yang ada medical background, healthcare professional, you're the first person should educate others. Okay? You can educate them themselves with basic of breast cancer, such as symptom, treatment, and also risk factor. Maybe boleh buat dekat university ataupun sekolah ataupun public places about this awareness. Okay, walaupun diorang macam it's okay, I don't want to know, it's okay, I'm not going to get breast cancer, but it's your job to do so. At least you do rather than not, right? Okay, but here's comes about the culture and social problem for me, what I think of. Before that, I'm sorry, minta maaf terlebih dahulu bercakap mengenai masalah ni sebab Maya seorang perempuan dan Maya faham yang mana payudara ataupun breast merupakan salah satu aset yang paling penting bagi perempuan, tetapi you need to change your mindset, okay, ladies and gentlemen, sebab anda harus lebih terbuka jika mengenai masalah breast cancer ni diajukan or ada orang tengah bercakap pasal breast cancer. Sebab kalau you tak ambil tahu jika salah seorang family you kena, what will you do? I mean, you akan tengok jika dia orang suffer. At least kalau you tak boleh sokong through medical knowledge or what, at least you tahu, okay, kalau treatment ni, oh aku tahu we need to do the early staging punya treatment, or kita kena pergi tanya doktor ni, kita pergi tanya pakar, or I ada kawan medical student, or I ada kawan doktor. You should open your mind to do what you need to do, okay? Minta maaf sekali lagi, bagi my Asian, especially Malay, dia tend to rasa malu, segan bila discuss pasal breast cancer. Okay, dia sebab malunya ada beberapa sebab. Satu, sebab it is their private parts. Being conservative, cultural influence maybe. Takut orang judge, I don't have breast, my breast is not normal like other people, maybe, or not being comfortable being assessed by male healthcare professional, the doctors, the nurses. Diorang fikir breast ni tak patut tunjuk. Yeah, it's alright. Of course, it's alright. Yeah, of course. But when it comes to treatment, when it comes to like physical examination, you have to allow them. Okay, jangan fikir benda yang terlalu sempit. Kita kena luaskan. Islam tu mudah, okay? Okay, tetapi pesakit-pesakit yang fikir tak patut tunjuk, malulah, apalah semua tu, dia kena fikir. Healthcare professionals ni, dia nak merawat je. Dia nak merawat kita. So, dia ingin menyembuhkan kita. Kita jangan fikir, malulah, kenapa kena tunjuk, tak boleh ke? Saya nak doktor perempuan. Kalau you fikir, dalam hospital tu ada 7 orang, contoh, 7 orang doktor lelaki, 3 orang je doktor perempuan. 3 orang doktor perempuan tu pergi tolong orang lain. Tapi you keep on being selfish. Saya nak doktor perempuan, I nak doktor perempuan. You tak boleh. You kena fikir.
doktor ni hanya ingin merawat anda. Doktor ini nak menyembuhkan je. Dia tak ada being pervert or something. It's just for the sake of your health. Okay, untuk pengetahuan hadirin sekalian, in medicine, kita orang since medical school, jika kita nak examine the patient yang berlainan jantina, kita memerlukan chaperone. Okay, what is chaperone? It is someone, seseorang yang sama jantina dengan the patient. If Maya nak examine patient lelaki, I need a chaperone, a guy. So that dia, okay, kenapa kita perlukan kawan. Bahasa mudah kawan. Kenapa kita perlukan kawan kita untuk assess? Boleh je pergi assess sendiri kan, tak perlu kot aku ikut kau. Tak. Okay, anda kena tahu, kalau anda tengok medical students or doctors, ada 2 orang berlainan jantina itu adalah salah satu syarat yang kita orang belajar dalam medical school. Apakah sebab yang penting? Satu, boleh jadi saksi. It is because the patient can sue us. I mean, can sue the healthcare professions. We are not the doctors yet, sorry. Can sue the doctors. If contohnya dia cakap buat benda yang tak elok-elok tapi dia tak ada saksi. Kesian lah kan dekat doktor tu. Dia punya intention just to treat the patient tapi kena sue. Kesian kan? Okay. So, chaperone ni boleh jadi saksi. Memang rules untuk kita examine the patient. So, reason kedua, untuk keselesaan patient. Kalau kita fikir pun, kalau kita tak kenal orang tu, it is someone, stranger lah. Kita tak, aku tak kenal pun dia tu. Tapi kena cari someone untuk kenal ni dalam program yang sama lah. Contoh, kita dalam program, kita nak kenal orang tu. Aku tak kenal lah, tak selesa lah. Lepas tu, you pergi cari orang yang kenal orang tu. Awak kenalkan dia tu. Boleh saya nak berkenalan dengan dia? So kita fikir keselesaan orang tau. Kita fikir, so when it comes to healthcare professional, kita kena fikir keselesaan patient tu juga. So, it is to make the patient yakin and kurang segan. Contohnya, Assalamualaikum cik, saya doktor ni. Saya ingin buat physical examination, saya akan check macam ni. Sekarang ni, you introduce kawan you, dia akan tolong cik macam ni. So that the patient yakin dengan you kan. You takkan rasa segan. You pun macam, okay, I'm good. Okay, so Maya rasa soalan yang diajukan kepada Maya adalah soalan yang penting untuk orang tahu, and education about breast cancer meluas. Okay, itu je. Thank you. Baiklah, terima kasih kepada saudari Maya atas jawapan yang sangat-sangat terperinci seperti tadi. Dan saya juga setuju di mana seperti apa yang saudari Maya perkatakan, bahawa kita dapat stigma di mana apabila kita cuba untuk membincangkan apa-apa perihal, sebagai contoh, perihal barah payudara, hanya kerana ianya melibatkan anggota sembilan, seorang wanita, ianya menjadi satu di mana kita panggil sebagai satu tebu, di mana orang-orang akan mula berfikiran seperti kenapa kita perlu bincangkan benda-benda sebegini, sedangkan benda-benda begini adalah kita punya aib. Tapi saya setuju dengan saudara Maya di mana saudara Maya mengatakan bahawa kita perlu menjadi lebih terbuka kerana perkara ini adalah penting, kerana ini bukanlah membuka aib kita, tapi ini penting kerana jika kita tidak memperbincangkan perkara ini, maka ini akan memberi mudarat kepada diri kita sendiri. Dan terima kasih kepada saudari Maya sekali lagi atas jawapan kepada persoalan ini. Memandangkan kita masih tiada soalan daripada rakan komen, maka saya akan teruskan dengan soalan yang telah diberikan kepada kita. Saya rasa saya akan memilih soalan, does breast cancer has anything to do with the food that we consume? If yes, then what type of food that we should be avoiding? Bagi saya soalan ini agak menarik kerana ini lebih dekat dengan kita, kerana sebagai kita tinggal di Malaysia, di mana Malaysia ini mempunyai pelbagai jenis makanan,
yang sedap-sedap belaka. Jadi soalan ini amatlah dekat oleh diri kita kerana ia berkaitan dengan tabiat pemakanan kita. Jadi saya buka soalan ini kepada mana-mana ahli panelis, dipersilakan. Baiklah, soalan ini bertanyakan tentang adakah makanan yang kita konsum itu memberi efek kepada penyebab berlakunya kanser payudara. Ya, betul. Apa yang kita konsum dalam pemakanan seharian kita akan berefek kepada berlakunya kanser payudara. Seperti yang saya ulaskan sebentar tadi, di mana faktor mempunyai berat badan yang berlebihan ataupun obesiti juga menjadi punca kepada peningkatan berlakunya risiko untuk menghadapi breast cancer. Dengan faktornya yang disebabkan oleh kita mengonsumi makanan yang sangat tinggi lemak ataupun kalori yang tinggi. Kerana lemak itu sendiri akan menyebabkan sel-sel lemak atau tisu-tisu lemak yang tambahan yang kita konsum itu menghasilkan estrogen. Estrogen ini adalah hormon reproduktif di mana ia akan menyebabkan pertumbuhan sel payudara yang berlebihan ataupun lebih aktif. Jadi contoh-contoh makanan yang selalu kita konsum yang kita tak perasan, makanan yang berminyak, makanan yang bergoreng, terutamanya biasalah orang Malaysia suka makan makanan deep fried ataupun lebih spesifik kepada trans fat di mana makanan kita jumpa dalam mentega, seterusnya dalam biskut. Kerana dalam makanan ni semua, lagi junk food, mereka mempunyai sintetik daripada fat itu sendiri yang menyebabkan berlakunya tinggi fat dalam tubuh badan kita. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada saudari Ana atas penjelasan sebentar tadi. Berdasarkan penjelasan saudari Ana, kita dapat kita sekarang sudah mengetahui apakah makanan-makanan yang sebenarnya dapat menyumbang kepada berlakunya penyakit barah, lebih-lebih lagi barah payudara. Ada juga saya ingin menambah sedikit jika tidak silap saya, pernah saya terbaca terdapat seperti contohnya makanan-makanan seperti ayam panggang yang kita selalu kita buat waktu kita berbarbecue yang dibakar directly atas api. Itu juga dapat menyumbangkan kepada kanser kerana proses pembakaran tersebut menghasilkan karsinogen, iaitu satu bahan yang boleh menyebabkan penyakit barah itu sendirilah. Jadi kita harus kurangkan makanan-makanan yang mengandungi bahan-bahan yang dapat menyumbang kepada penyakit barah seperti yang diperkatakan oleh saudari Ana sebentar tadi. Seterusnya ada satu soalan yang diberikan dalam Google Form yang telah menarik perhatian saya. Soalan itu berbunyi, can breast cancer be detected at a young age such as 17 or 18 years old? And also, can breast cancer be cured without surgery? Soalan ini amat menarik perhatian saya kerana mungkin terdapat persepsi bahawa penyakit barah payudara ini tidak semestinya perlu menjalani pembedahan untuk dirawat dan mungkin mempunyai rawatan alternatif. Jadi mungkin ini adalah persepsi yang ada dalam masyarakat. Daripada malam ini kita akan mendengar apakah pendapat ahli panel kita. Dipersilakan. Okey. Untuk soalan yang saudara Muklis telah baca tadi tu. So it says that, can breast cancer be detected at a young age, such as 17 or 18 years old? So at this age, bila 17 to 18 years old, our body will have a rapid progression of development, sebab that's a transition between adolescence to adulthood. So bila at this period of time, there will be a huge changes in the hormonal levels. For example, there will be a sudden increase in hormones to regulate all of the ovulation, the menstruation cycle and all of those things, right? Okay. So bila benda tu berlaku, that is when sometimes those people who are more susceptible to a different gene mutation yang tadi kita discuss tu ya, macam BRCA1 and BRCA2. So kalau untuk remaja-remaja yang have that risiko tinggi untuk dapat mutation kat gene BRCA1 or BRCA2, that is when benda-benda mutation macam ni akan berlaku. But with the presence of mutation of the gene also, mungkin dia boleh cause two types of cancer like we talked about earlier on. Satu benign, satu malignant. So
Kalau tumor malignant is what that is being formed, that is when it is going to be more dangerous to the patient. For example, kalau metastasis happens, tumor yang malignant tu akan uh, transported inside the saluran darah, inside the bloodstream to different parts of the body. For example, sebab sekarang ni kita bincang pasal breast cancer. So we automatically assume that tempat and the location where it starts is at the breast. So when it is being spread from the breast to different parts of the body, that is when benda tu jadi lebih serious and lebih parah keadaannya for the patient. Kalau diorang tak find out anytime soon that the presence of malignant tumor is being present in their body. But for benign, kalau ada benign tumor which is located at the breast, for example, yeah. So mungkin patient akan rasa there's a lump or nodules that is present kat location yang tertentu, right? So mungkin patient akan rasa very very uncomfortable sebab there's a lump and you don't usually feel those things at normal human anatomy body parts. That's when patient akan mula risau. But when there's a presence of a benign tumor, usually patient will be affected psychologically because certain patient diorang macam have this syndrome called hypochondrosis, which means that diorang overthink stuff. For example, kalau you tiba-tiba jumpa like a lump on your hand, on your leg, or on your torso, any part of your body, tiba-tiba your way of thinking akan jadi very very scared or like you overthink. For example, oh, a small lump, you will automatically assume malignant, atau you automatically relate it to maybe death. So for benign, it will always affect the patient psychologically. But if malignant, it will affect the patient maybe physically and also mentally. So both will be combined. So can it be detected at young age? Yes, it can be detected at young age, but chances untuk develop tu is very low because when human body is developing throughout the years, it tends to have a much better regulation of cycle for every cell production. But towards the age of mungkin 40 sampai 50 in that category, that is when the human body will have a decompensation. One of the professor kat kita punya university explained that a remaja and also a bit adolescents, yeah, at the age of 25 years old, that is when decompensation will happen, which means like cell yang sedang have active replication at 25 years old, dia akan slowly have maybe decompensation. Mungkin like not too perfect the formation of all the process inside the cell. So by the age of 25 onwards, there may be a higher risk compared to between 17 to 18. Because based on statistics also it's proven that 1 in a million female atau male develops breast cancer around this age. So which means korang boleh lihat juga with the statistics yang I baru je bagi ni, it's very very little. So yes, it can happen, it can be detected, but it's 1 in a million. So dia macam if you get it means like you hit a jackpot, tapi bukan jackpot yang baik lah, dia macam yang very very bad scenario. So the second part of the question, can breast cancer be cured without surgery? So we always refer back to the classification of breast cancer sebab kita tahu that breast cancer tu dia boleh dicategorize under two, which is benign, malignant. Tapi in a medical point of view, even if it's malignant, there's a little bit more specific classification. For example, they will categorize it as how big is the location, how much immature cell has been replicated. Macam immature cells is like cells yang belum lagi mature, yang belum lagi matang untuk carry out its actual process, tapi dia dah replicate dah banyak immature cells. So sel yang belum matang lagi tak dapat nak menjalankan fungsi-fungsi yang tertentu. That's why dia akan jadi very very
increase amount of cell with no function. So kalau malignant tu dia akan take away the sumber protein, sumber tenaga daripada sel-sel lain. So it will cause the surrounding cell to have starvation. So for different classification tu, that's when pakar-pakar, doktor-doktor semua atau surgeon semua akan decide based on the clinical findings and also based on the investigation. So for example, sebelum any treatment is required, first of all kita kena fikir, we have to do a biopsy. Apa tu biopsy? Biopsy tu bermaksud kita keluarkan some cells untuk kita buatkan macam sample. From the sample, kita boleh determine type cancer yang mana ni. Not dangerous atau dangerous. Atau kita boleh classify under malignant atau benign. Tumor bukan barah atau tumor yang memang barah. Kalau we decide already, that is when the doctors atau the surgeons will make the next move. If it's benign, which means tumor bukan barah. So, depending on the size. If the size is very small and it doesn't affect the patient, dia tak ganggu pun dengan the normal activity patient yang patient selalu buat. For example, patient tu bangun, pergi kelas, balik, tidur. So that type of lifestyle, dia tak ganggu pun the presence of the benign tumor. Tapi doktor will sarankan untuk buat regular check-up just to pastikan yang tumor bukan barah tu dia tak jadi tumor barah in the end. So mungkin kita boleh buat observation. Kalau tumor tu bukan barah tapi dia kecil. Tapi kalau tumor barah tu dah memang besar and it affects the surrounding cell punya function atau it affects the activity of the patient for untuk sepanjang hari mungkin, bila dia jalan tu dia rasa sakit. Sebab apa? Sebab tumor bukan barah tu dia besar tapi dia occupy banyak space kat mungkin bahagian kaki ke. So kalau dia occupy banyak space, it means there's a compression untuk different nerves ke, different muscles ke. So patient jalan mungkin dalam jarak 10 meter dia rasa sakit. So that is when actions need to be taken. Means doktor akan sarankan patient untuk menjalankan procedure operation untuk keluarkan and bersihkan area tu supaya area tu akan jadi tumor free region. So that is untuk benign tumor atau tumor bukan barah. But if it's malignant tumor, that is when doktor tu akan sarankan untuk buat, there's two ways. One, doktor tu atau surgeons atau pakar bedah, they will suggest untuk kita buat number one, kita buat chemotherapy dulu, lepas tu kita buat surgery. Sebab apa? Sebab kalau kita buat chemotherapy, we reduce the surrounding replication of the cells. So the tumor cells tu dia tak jadi lagi banyak. And also dia the chemotherapy will bunuh sel-sel yang sihat kat sekeliling tu. Lepas tu buat operation, then dia akan keluarkan the entire region, the entire segment yang telah dimusnahkan oleh the chemotherapy. That's one way. That's maybe the first way atau depending on the doctor punya mindset atau cara. And the second way, diorang boleh buat operation dulu, whereby diorang keluarkan and also buangkan that part yang destroyed by tumor. Yang malignant tu, yang the surrounding part yang telah dimusnahkan oleh that tumor, doctors akan buangkan that part dulu. Lepas tu untuk prevention, supaya tak ada any sisa-sisa sel atau tumor barah yang di sekeliling area tu untuk merebak lagi atau untuk replicate, untuk meningkatkan jumlah sel-sel yang tidak elok tu. So diorang akan buat chemotherapy after that. And that's the two way of how the doctors akan sarankan patient untuk menjalankan this type of treatment. But for patient, bila diorang refuse, mungkin diorang cakap, okay, I tak nak buat procedure macam ni sebab mahal. So that is when doktor, macam saudara Tinish dah huraikan, how doctors tu boleh
make the patient understand how important or how dangerous the situation is. Sebab mungkin patient tak ada medical background, so they won't understand this kind of scenario that easily. That's why tugas doktor tu bukan saja untuk bagi diagnosis, bagi treatment, tapi untuk memahami situasi dan keadaan patient tu. Sebab mungkin dia confused atau mungkin dia have trust issues. So kita kena explain and make him understand how serious is the situation. So can breast cancer be cured without surgery? It depends on what cells it is. For example, kalau malignant tu kena surgery, and also chemotherapy or even radiotherapy. For tumor yang just benign, tumor bukan barah, then it depends on whether that tumor affects the surrounding area ke tak. For example, kalau dia cause pain, then mungkin doktor atau pakar bedah akan suggest untuk patient buat surgery. So itu je untuk explanation yang untuk explanation yang dapat saya provide untuk semua yang join program ni. So thank you untuk soalan-soalan seperti ni sebab ni memang informatif untuk semua orang lain. So I akan paskan to saudara Muklis untuk teruskan rancangan ini. Thank you. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada saudara Albert atas penerangan seperti tadi, di mana berdasarkan penerangan saudara Albert, kita dapat tahu yang it is possible for someone yang berumur 17 atau 18 tahun untuk mendapat penyakit barah payudara, tetapi situasi itu amatlah jarang seperti apa yang dikatakan oleh saudara Albert, mungkin 1 dalam sejuta, kerana jumlahnya adalah sangat-sangat sedikit berbanding dengan statistik yang kita ada. And untuk soalan untuk bahagian kedua soalan ini, adakah barah payudara boleh disembuhkan tanpa seorang pesakit itu menghadapi pembedahan? Dan saudara Albert telah menerangkan kepada kita bahawa ianya bergantung kepada sama ada tumor itu adalah tumor barah ataupun tumor yang bukan barah. Dan untuk specifically untuk tumor barah, seorang pesakit itu perlulah menjalani kemoterapi ataupun radioterapi sebelum menghadapi pembedahan. Okay. Jadi kita dapat lihat yang masa kita pun sudah hampir tamat, maka ingin saya utarakan soalan terakhir kepada mana-mana ahli panel yang ingin menjawab. So soalan terakhir saya berbunyi, what is the appropriate response when someone that we know told us that they have been diagnosed with breast cancer or cancer? Ini soalan yang menarik. Mungkin ada antara kita yang pada masa hadapan kita akan berhadapan dengan situasi begini. Jadi apakah respons yang sesuai apabila seseorang itu memberitahu kita bahawa mereka itu telah didiagnos dengan penyakit barah? Saya buka kepada mana-mana ahli panel untuk menjawab. Persilakan. Okay, terima kasih saudara Muklis, moderator kita pada hari ini. So soalan yang diutarakan tadi ialah what is the appropriate response when someone we know told us that they're diagnosed with breast cancer? Okay, izinkan saya berbahas dalam bahasa Inggeris. Talking with someone who has cancer, you're not alone if you don't know what to say to someone who has a cancer. You might not know the person well, or you may have a close relationship. Can be harder in workplaces because relationship with co-workers are so varied. You might not know the person so well, or you may have like worked together for years. It can be a close friends. The most important thing that you can do is mention the situation in some way that feels comfortable to you. You can show interest, you can show concern, you can express, you can encourage them, and you can offer them support. Sometimes the most simplest expression of concern are the most meaningful thing that can ever happen to them. And sometimes listening is the most helpful thing you can do. As far as you all know, we doctors, we don't just study for pharmacology or memorize the names of the medicines, how to open up. How to open a person up, how to stitch them up. No, we also study psychology. We also study bioethics. So
when a patient comes to us and telling that you have a cancer, and we tell them that you have a cancer, what are the response like we can? I mean, what are the response we can normally construct over there? So the most important the responses from our heart. Okay, here are some ideas. I'm giving you some examples. Okay, I'm not sure what to say. I want you to know that I care. Or how are you doing? I'm sorry to know that you're going through this. Please let me know if I can help you in some way. I'll keep you in my thoughts. Okay, like simple things like this might be like encouraging them. So it's also important not to show them false optimism, or to tell them the person with the cancer to just stay positive. Doing these things might seem a little discount for them to show their very fears, concerns, or sad feelings. It is also like tempting for them to say that you know how the person feels. I mean, we don't know that because we don't have cancer. The person has cancer. So, but while you may know what this is the trying time, so no one can exactly know how the person with cancer feels. So, using humor can be the most important thing, important way, sorry, of coping. It can be also another approach to support and encouragement. Let the person with cancer take the lead. It's healthy if they find something funny about the side effects, like hair loss, increase in appetite. You can certainly join them for a good laugh, to increase their mood. And this can be a great way to release stress and take a break from the most serious nature of the situation. But you never want to joke with them unless you know the person with cancer can handle it or appreciate humor. Please don't do it if you don't know what you're gonna get. Okay, and if they look good, let them know. What making comments when their appearances isn't as good. As such, like you're looking pale today, you have lost so much of weight. It's very likely that they know. I mean, like they are aware of it, or they maybe like feel embarrassed if people start to comment on it. It's usually best not to share stories about family members or friends who had cancer to that particular person. Everyone is different, and these stories may not be helpful. Instead, it's okay to let them know that you are like very familiar with cancer because through it. You've been through it with someone else, okay, and they can pick up the conversation from there. So by that, you can when you say that you can feel them, they might understand you, okay, and they won't even like to get. I mean, they won't even get a chance to question you back that you can't feel me, you don't have cancer. So, and one thing more, respecting the privacy of someone who has cancer, that is a very important thing. If someone tells you that they have cancer, please don't go and tell it to the public that they have cancer unless they give you permission for it. I mean, nobody gives permission, okay? Let them be the one to tell others. Let them take the lead. If someone else asks you about it, you can say something like, "No, it's not up to me to discuss that." And I'm sure that particular person will appreciate your concern. I'll let you know about it soon. You can just like cut the conversation like that, and it might feel a bit awkward if you say like if you say to someone that this particular person has a cancer and that person is actually in front of you, all right, and you may feel angry or hurt if someone who's close to you didn't share this information of they having cancer as well. And no matter how close you are, it may take time for the person for them to adjust themselves to the diagnosis and be ready to tell others. And don't take it personally. Focus on how you can support the person that you know. And also, how can we help them? There are a lot of ways that we can help them. First things first. We can come up with a small gathering or whatsoever. We can like invite that person. We can make that person the most important, the VIP of the event, and ask them to take the lead. And we can just like start to like communicate with them like slow by slow, and so that like we won't like ostracize the person. Instead of that, so we can tell that person that some quotes or some happy news about some other people. So doesn't like it's not supposed to make them feel down or what, but it can also make them feel positive that if someone else has a future, so why not why not me? So they can start to question themselves, they can start to have that resolve. And
Yeah, that's all from me, guys. And thank you, moderator, for offering me this opportunity to answer the question. Chris? Terima kasih kepada saudara Tinesh atas Sama. jawapan yang diberikan sebentar tadi. Saya setuju dengan kata-kata saudara Tinesh di mana kita tidak semestinya perlu menunjukkan sifat optimism yang berlebih-lebih bila diberikan berita yang sedih seperti berita bahawa orang yang kita kenal sendiri menghidap penyakit parah. Cukuplah jika kita sentiasa memberikan sokongan dan dorongan kepada mereka untuk menempuh dugaan yang sedang mereka hadapi, dan lebih-lebih lagi dalam proses rawatan mereka supaya mereka satu hari nanti dapat sembuh dan juga hidup bebas bara, iaitu cancer free. Okeylah, nampaknya kita telah pun sampai ke penghujung forum kita pada malam ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada kesemua panel kita yang mengambil masa untuk berkongsikan dengan kita dan juga para penonton sekalian tentang segala-gala maklumat dan juga ilmu kepada yang telah dikongsikan kepada kita semua pada malam ini. Dan semoga apa yang kita belajar daripada forum kita pada malam ini dapat dimanfaatkan pada masa yang akan datang. Dan akhir sekali saya ingin berpesan kepada semua, termasuklah diri saya sendiri, supaya marilah kita sama-sama menjaga kesihatan diri dan juga berikanlah sokongan kepada mereka yang menghidap penyakit bara, supaya mereka ini sentiasa berusaha bersungguh-sungguh untuk sembuh dan juga supaya mereka ini berasa bahawa mereka ini dihargai. Baik, sebelum kita mengakhiri majlis kita pada malam ini, saya ingin sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang sama-sama hadir untuk meluangkan masa untuk perbincangan kita pada malam ini, dan semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan kita yang amat-amatlah membantu pada malam ini, dan semoga kita semua terpelihara daripada apa segala jenis penyakit yang ada di luar sana. Sekian, terima kasih.